goyang eh, kalau boleh jangan goyang. Yang macam tadi biar nampak steering, nampak sini sikit, nampak yang penting fokus kat depan. Okey. Okey, lagi sekali eh. Aku cuba ambil average time lebih kurang ah. Slow je. Okey, rangka pegang eh. Kurang lah kan, tadi slow je lah 2000 RPM. Ha, ni kereta dia Mercedes B200 1.6 liter turbo kan. So sekejap, iklan sikit. Tak boleh nak belasah laju sangat sebab anak aku terbalik-terbalik sana sini kan. Ha, so ni lebih kurang track lah. Tak ada Tok Sago kan. Besok event. Semoga semua menjaga keselamatan, pandu berhati-hati kan. Semoga event kita insya-Allah besok selamatlah. Seadanya kan. So, ambil last video. Alright, safety car. Okay, ciao. Jumpa lagi. Subscribers, thank you very much for your support. Kan? Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.